Assalamualaikum guys. Hari ni kita nak unboxing hadiah reward daripada Kuku, daripada bos Kuku. Hadiah yang pertama, hadiah daripada bos Kuku. Okay, so kita nak buka. Okay, sebenarnya hadiah sepatutnya Alia dapat adalah periuk tefal yang besar. Tapi sebab Alia tak nak, sebab kat rumah dah banyak periuk, so Alia bos bagi cash. So Alia kata Alia nak beli barang keperluan. Barang keperluan tu adalah nampak seksi pula. Okay, kenapa Alia beli benda Alah ni? Sebab Alia tengok dekat Instagram Dr. Halina, isteri Dr. Syed Muzaffar. Dia cakap sakit belakang, so dia cakap yoga exercise ball ni sangat sesuai untuk orang yang ada sakit belakang, especially pregi mami lah. Tapi ada lagi yang ada sakit belakang untuk duduk atas ni, sebab dia akan betulkan balik kita punya suka hati je. Macam gitulah, yang penting bagus untuk orang yang sakit belakang. Just duduk dalam ni, duduk atas ni. Jadi kan aku pam meletup kan. I rasa dah okey kot ni. Dia macam kalau nak tanggal, tanggalkan je lah kan. Bismillahirrahmanirrahim. Kena tutup kan ke? So kena tutup lah macam tu. Okay, so this is my exercise ball. So big. Thank you, boss, untuk hadiah reward Kuku.